TV KPM. Tidak baginda Raja Sultani Mengapakah hutan jadi begini Kepanasan kita sekalian ini Baiklah berhenti kita di sini berhentilah ia seraya berperi bertitah kepada tiga menteri ayuhai menteri pergilah diri carikan air bawa kemari Assalamualaikum salam hamba hulur tanda ingatan Assalamualaikum. Apa khabar semua kawan-kawan? Anda sedang menonton slot menengah atas di Didik TV KPM. Pertemankan saya Syamira Nazir. Hari ini kita bukan nak belajar nyanyian ataupun pendidikan muzik, tetapi kita nak belajar kesusasteraan Melayu komunikatif untuk murid-murid tingkatan 4. Dan untuk mata pelajaran ini, murid-murid akan belajar dua buah syair dan dalam episod ini kita akan belajar syair Bidasari. Katanya Bidasari ini merupakan sebuah taman yang tidak tahu siapakah pemiliknya. Mungkinkah uh, bunian? Kita tidak tahu dan kita ingin bertanya kepada cikgu kita dari SMK Seri Kiambang, Pasir Mas Kelantan. Beliau dikenali sebagai cikgu Syamsuriati Hassan. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mira. Selamat Apa Cikgu? Alhamdulillah baik, sihat. Baiklah cikgu Syamsuriati. atau lebih mesra dengan panggilan cikgu Syam cikgu ya. Betul. Baiklah sebelum kita teruskan kelas kita pada hari ini di studio tak lupa juga kita ada cikgu juru bahasa isyarat iaitu cikgu Saiful Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam Selangor. Apa khabar cikgu Saiful? Baiklah, terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Tak lengkap kelas kita cikgu kalau betul. tiada anak muridnya. Yeah, ya, betul. Dan di studio kita ada empat orang puteri-puteri yang cantik menawan. Assalamualaikum. Hai. Apa khabar kawan-kawan baru Mira? Baiklah. Uh, mereka dari SMK Sultan Ibrahim Satu Boleh cikgu perkenalkan mereka? Ya, terima kasih Mira. Uh, pada petang ini cikgu Syam makan bersama dengan murid-murid dari uh, daerah Pasir Mas uh -huh. khususnya dari sekolah menengah uh, kebangsaan Sultan Ibrahim Satu. Dan pada petang ini alhamdulillah uh, cikgu Syam bertuah kerana ditemani oleh empat orang murid-murid iaitu Alia Maisara uh -huh. dan uh, Nick Patricia. Hai. Okey, uh -huh. kemudian kita ada Uh, Alia yeah, dan kita ada juga Zairin pada petang ini bersama-sama dengan Cikgu Syam dan juga Mira mm -hmm. untuk kita mengupas dan untuk kita berkongsi cerita kita pada petang ini mm -hmm. iaitu bagaimana kita nak mengupas satu genre puisi Melayu tradisional iaitu yang dipilih pada petang ini adalah Mira iaitu syair bidasari. Wow, baiklah Cikgu Syam. Kalau macam tu, ayuh kita teruskan kelas kita untuk hari ini. Silakan Cikgu. Okey. Untuk petang ini, murid-murid, okay, uh, okay, kita akan mengupas bagaimana Cikgu Syam sebut tadi. Kita akan mengupas satu lagi genre puisi yang terdapat di dalam buku teks nilai insan iaitu uh, puisi syair Bidasari. Di mana dalam buku teks nilai insan ini, kalau genre puisi Melayu tradisional, dia ada empat sebenarnya, Mira. Okay, iaitu pantun, syair, seloka dan juga gurindam. Tapi petang ini khususnya kita akan merungkai satu lagi uh, syair iaitu syair bidasari dan murid-murid perlu ketahui dalam buku teks tersebut ada dua tajuk uh, syair iaitu syair Seratus Siti dan juga syair bidasari. Okey, kita tengok. Okey, apa itu syair? Pada petang ini kita nak berkongsi. Okey, kita nak berkongsi, kita nak mengetahui, kita nak menyelami, apakah dia syair? Okey, sebab syair ini dia berbeza dengan pantun dia berbeza dengan gurindam dan juga dia berbeza dengan seloka. Cara bacaannya pun juga berbeza sebagaimana yang Cikgu Syam sampaikan tadi adalah menggunakan syair irama hiasan ataupun kalau dulu dikenali dengan nama irama Siti Zawiyah. Hmm. Okey, kita lihat dulu apa itu syair. Okey, yang pertama sekali syair ini merupakan bentuk puisi tradisional ciptaan dan kepunyaan orang Melayu. Okay. Di mana ianya mendapat pengaruh daripada Arab dan Parsi. Itu yang pertama yang murid-murid perlu faham pada petang ini. Okay. Ianya tergolong dalam genre puisi Melayu tradisional ciptaan kepunyaan orang Melayu. Okay. Yang mendapat pengaruh dua dari negara iaitu Arab dan juga Parsi. Okey, Kemudian okay, perkataan syair ini dia berasal daripada istilah Arab iaitu syair. Apa dia syair? Syair ini merupakan puisi. Okay, yang bermaksud, okay, syair ini yang mana dia merupakan uh, uh, bererti puisi dan syair yang bererti penyair. Okay, merupakan istilah ini, istilah ini syair dan syair ini dia berkembang ke seluruh Nusantara dalam pelbagai bahasa. Uh, okay, jadi murid-murid perlu mengetahui juga pengenalan untuk uh, syair pada petang ini. Kemudian Uh, Cikgu Syam juga ini berkongsi kepada murid-murid bahawasanya syair ini terdapat banyak irama. Okay? Ada 12 irama. Tapi pada petang ini Cikgu Syam hanya memberikan uh, beberapa irama. Di sini antaranya irama Siti Zubaidah, irama Dandan Setia, irama Dodo, kemudian irama Hiasan, irama Selendang Delima dan sebagainya. Itu merupakan irama-irama... Uh, yang mana murid-murid perlu faham. Okay? Perlu faham sebagai persediaan untuk menyiapkan kerja kursus sebagai kertas dua. Okay? Itu merupakan pengenalan kepada syair. Okay. Jadi okay, kita juga petang ini, Cikgu Syam juga akan berkongsi bersama dengan anda. Bila kita dah tahu apa itu syair, kita juga perlu melihat sedikit. Okay, perlu melihat sedikit, perlu memahami sedikit bagaimana bentuk syair. Sebagaimana yang Cikgu Syam dah sebut seketika tadi, syair ini dia berbeza dengan pantun, berbeza dengan syair, berbeza dengan gurindam, berbeza dengan seloka. Di mana bentuk syair ini dia merupakan puisi yang berbentuk terikat. Okay, puisi yang berbentuk terikat. Itu yang pertama bentuk syair. Kemudian yang kedua, di mana setiap baris adalah isi ataupun cerita. Okay, isi ataupun cerita. Sebagaimana yang Cikgu Syam baca irama tadi, di mana setiap barisnya mengandungi isi ataupun cerita apakah yang ingin disampaikan. Okay, kemudian, okay, kemudian kalau kita lihat di sini, syair juga mempunyai empat baris dalam satu rangkap. Murid-murid okay, perlu memahami bahawa syair ini, dia mempunyai empat baris dalam satu rangkap. Okay. Kemudian kita juga melihat di sini dari segi suku katanya, dari segi bilangan suku katanya. Okay, dalam sebaris adalah tetap iaitu antara 8 hingga 12 suku kata dalam sebaris. Itu bagaimana kita nak mengenali bentuk syair. Okay. Kemudian kita juga perlu mengenali bentuk syair dari segi bilangan perkataannya. Okay, di mana bilangan perkataan syair yang perlu murid-murid bina apabila menghasilkan karya syair nanti antara 4 hingga 5 patah perkataan sahaja. Okay, contoh yang Cikgu Syam bacakan tadi tersebutlah pula suatu cerita. Hanya empat sahaja dan paling panjang adalah lima patah perkataan dalam satu baris. Dan murid-murid juga kalau kita nak mengenali sama ada itu adalah syair, mudah sahaja murid-murid Cikgu Syam nak berkongsi pada petang ini. Ini merupakan satu rahsia bagaimana rima akhir syair adalah dia mesti sama. Okay, dia mesti sama di mana rima akhir syair dalam setiap rangkap dia mesti berbunyi A, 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 A. Okey bagaimana kita nak memahami okey kita nak membezakan antara syair dengan gurindam syair dengan seloka syair dengan pantun uh, itu untuk pengenalan okey bentuk syair bagaimana murid-murid perlu faham di situ okey jadi pada petang ini ah uh, pada petang ini okey sebagaimana yang cikgu Syam dah dah bacakan tadi dengan menggunakan irama hiasan cikgu Syam kalau boleh kita adakan satu aktiviti pada petang ini macam cikgu mm -hmm. Syam nak minta uh, seorang pelajar cikgu Syam Okay, ...untuk membacakan satu rangkap syair. Uh -huh. Ah kita nak dengar Mira pada petang ini kita nak berkongsi bersama-sama adik-adik kita pada petang ini. Boleh cikgu? Ya, boleh Mira. Boleh. Okay, kita nak dengar Okay. Ah uh, irama apakah yang akan dibawa kepada kita semua uh -huh. pada petang ini sebagai halua telinga? Boleh. Okay, jadi okay. cikgu Shah meminta siapakah uh -huh. uh, siapakah di antara kamu yang boleh uh, membacakan syair tersebut. Okay. okay. siapa yang nak mencuba? Silakan boleh angkat tangan. Siapa yang cuba? Baiklah. Kita ada Ain. Okey, Ain. Okey, silakan Ain. Cikgu Syam nak dengar. Kak Mira juga nak dengar ni. <tuh> Titah baginda Raja Sultani Mengapakah hutan jadi begini? Kepanasan kita sekalian ini Baiklah berhenti kita di sini Okey wow. Boleh tak Mira? Boleh Cikgu Sama kan lebih kurang dengan Cikgu Syam uh, Bacakan irama tadi Okey kalau Cikgu, Cikgu Syam tanya Mira Apa irama yang Ain bawakan kepada kita tadi? Ini irama Kalau Mira kata dandan setia betul ke Cikgu? Betul ke? Betul ke? Betul ha. ke? Okay, betul ke? Itu adalah merupakan irama hiasan ataupun irama Siti Zawiyah. Oh, okay, Siti tani. Zawiyah. Siti Zawiyah. Baiklah. Okay. Okay. Hmm. okay. Jadi murid-murid uh, perlu faham okay, bagaimana uh, syair itu dilagukan. Okay, kerana syair ini dia banyak mempunyai irama yang sebagaimana yang Cikgu Syam dah sebutkan sebentar tadi. Ada 12 irama. Hmm. okay, apa kata kalau kita minta, kita minta pula Mira aktiviti pada petang ini hmm, untuk Cikgu. bacakan serangkap. Ah uh, syair boleh tak Mira? Saya. Ya. Yeah. Oh boleh cikgu. Ha uh, kita try. Kita try. Okey. Okay. Baiklah tapi tidaklah semerdu suara cikgu dan uh, murid-murid kawan-kawan saya dalam talian cikgu eh okay. ya? saya okay. cuba. Uh, boleh. Baiklah uh, rangkap yang kedua ke cikgu? Ah uh, okey. Uh, Mira pilih rangkap yang kedua. Okey sila. Okay. Baiklah. Berhentilah ia seraya berperi, bertintah kepada tiga menteri. Ayuhai menteri, pergilah diri, carikan air, bawa kemari. Aduh, sedap ah, sekali. Lemak okay, merdu cukup. Okey, cukup. Okay. Uh, itu juga merupakan mm -hmm. irama yang dibawa oleh Mira tadi. Yeah. Adalah imara, irama. Uh, irama Siti Zawiyah, Cikgu. Siti Zawiyah ataupun eh. lebih dikenali dengan dengan nama irama Hiasan. Hiasan. Baiklah, Cikgu. Okay. Okay. okay cikgu, sebelum kita teruskan lagi okay, uh, sesi belum, kelas Mira? kita hari ini tentang syair Bidasari, kita nak berhenti berehat seketika, okay, Cikgu. Okay. Oh, saya dah berpeluh kena baca syair <laughs> tadi. Ya? Okay, kita akan kembali setelah sini. Kawan-kawan jangan ke mana. Teruskan setia untuk menimbang ilmu di Menengah Atas, Didik TV, KPM. KPM Dalam buku teks uh, kesesuaian Melayu komunikatif murid-murid tingkatan 4 terdapat dua buah puisi di mana yang pertama puisi Bidasari dan juga yang kedua. Maafkan saya bukan puisi tetapi syair iaitu syair Bidasari dan juga syair Seratus Siti. Dan dalam episod kali ini kita akan fokuskan tentang syair Bidasari bersama-sama dengan Cikgu Syam. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Mira. Okey, uh mm -hmm. seterusnya kita akan meneruskan lagi sesi pembelajaran kita pada petang ini untuk Cikgu Syam kongsi bersama dengan anda dan pada petang ini Uh, kita akan mengupas untuk syair bidasari ini adalah dari segi maksud syair tersebut di mana kita mengetahui bahawasanya okey murid-murid mengetahui dalam syair bidasari ini dia mempunyai lapan rangkap yang perlu kita kupaskan maksud dia pada petang ini okey jadi kalau kita melihat di sini okey kalau kita melihat di sini okey pada rangkap yang pertama pada rangkap yang pertama di sini, mm -hmm. okey diceritakan bahawasanya titah baginda raja sultani mengapakah hutan jadi begini, kepanasan kita sekalian ini baiklah berhenti kita di sini. Sebagaimana bentuk syair tadi, setiap baris ini ianya mempunyai isi ataupun cerita. cerita. Okay, jadi murid-murid perlu keluarkan maksudnya. Okay, sebab dalam soalan ada soalan bertanyakan tentang maksud puisi. Okay? Jadi di sini kita keluarkan apakah maksud yang ingin diterangkan pada rangkap yang pertama. Okay? Jadi pada rangkap yang pertama maksud di sini adalah baginda raja bertanyakan kenapa hutan menjadi musnah. Okay? Mengapa hutan jadi begini maksudnya baginda raja bertanyakan kenapa hutan menjadi musnah serta cuacanya menjadi agak agak panas. Okey. Jadi akhirnya baginda menitahkan, kepanasan kita sekalian di sini baiklah berhenti kita di sini. Maksudnya baginda telah memberitahu kepada menteri-menterinya, okey, dia menitahkan supaya berhenti rehat untuk okey seketika. Mm -hmm. ketika berada di dalam kawasan hutan tersebut. Itu pada rangkap yang pertama yang ingin dijelaskan. Manakala pada rangkap yang kedua, Berhenti ia seraya berperi bertitah kepada tiga menteri. Mm -hmm. okay. Ayuhai menteri, pergilah diri carikan air bawa kemari. Maksudnya pada rangkap ini, diceritakan sebagaimana sewaktu baginda berada di dalam hutan. Okay. Berada di dalam hutan, latar tempatnya berlaku di sini dalam hutan. Baginda telah menitahkan kepada tiga orang menterinya. Okay. Menitahkan kepada tiga orang menterinya supaya mencarikan air. Okay, supaya mencarikan air untuk dibawa ke tempat mereka berhenti rehat, Iaitu di mana Aa, di dalam hutan tadi. Mm -hmm. Okay, ini diceritakan pada maksud rangkap yang kedua. Mm -hmm. Seterusnya kita lihat maksud rangkap yang ketiga. Okay, ra rangkap yang ketiga di mana rasaku ini sangatlah dahaga. Barang sedikit carikanlah juga. Pergilah berjalan, Menteri ketiga mencari sungai dengan telaga. Apa maksudnya? Mm -hmm. Okay, maksudnya di sini baginda terasa sangatlah dah dahaga. Mereka. Okey, dahaga dan Baginda mengharapkan agar ketiga-tiga menterinya memperolehi air walaupun sedikit, sedikit barang sedikit carikanlah juga. Okey, jadi Baginda ni uh, meminta, mengharapkan agar ketiga-ketiga menterinya supaya memperolehi air walaupun sedikit. Okey. maka ketiga-ketiga menteri taat dengan perintah Baginda untuk mencarikan air. Okey sebab diceritakan di sini pergilah berjalan menteri ketiga mencari sungai dengan telaga maknanya hmm. di situ okay, kita melihat bagaimana sifat ketiga-tiga orang menteri tadi pergi mencarikan air untuk baginda baginda raja itu yang diceritakan pada maksud rangkap yang ketiga okey boleh faham tak murid-murid boleh okey okay. seterusnya kita melihat pula pada rangkap yang keempat apa ceritanya Okay, apa ceritanya? Di mana pada rangkap yang keempat di sini menyatakan berjalanlah kuliling menteri, menteri mencari kuliling menteri mencari. Okay, bertemulah tamannya bidasari. Okay, Hairan tercengang ketiga menteri lalu lah berjalan menghampiri. Jadi pada rangkap yang keempat di sini, okay, bagaimana kepatuhan menteri tadi ketiga-tiga menteri tadi berjalan di dalam hu hutan. hutan. Apa tujuannya? Tujuannya adalah untuk mencarikan ah? air. air. Okay, mencarikan air. Akhirnya, okey, ketiga-tiga orang menteri tadi telah melihat, okey, telah melihat sebuah taman yang sangat indah. Okey, yang sangat indah sehingga kan menimbulkan kehairanan kepada ketiga tiga menteri tersebut lalu mereka cuba menghampiri. Dan taman itu apa nama taman dia? Adalah Taman Bida? Bidasari. Bidasari. Okey. Jadi kita lihat lagi pada rangkap yang keseterusnya. Ha. Ah, okay, rangkap yang seterusnya, Menteri pun sampai ke sana sudah. Inikah taman yang indah kepada temannya ia bersabda, dahulu taman di sini tiada. Okay. Jadi diceritakan pada rangkap yang uh, kelima, apakah maksud dia di sini. Okay. Jadi maksudnya diceritakan bahawasanya setelah mereka ini sampai ke Taman Bidasari, Menteri tersebut berasa sangat kagum. okay. Hairan tercengang. Maksudnya dia kagum di situ. Okay. Lalu berbicara sesama sendiri dengan mengatakan sebelum ini Taman Bidasari tidak pernah wujud. Tidak pernah wujud. Tak pernah ada pun sebelum ini. Okay. Okay. Itu diceritakan pada rangkap yang kelima. Manakala rangkap yang keenam. Okay. Ia berkata dengan sama teman siapa ini mempunyai taman, perbuatannya indah, tempatnya nyaman. Kalau kan ini rumah siluman. Mm -hmm. Okay, siluman apa maksud siluman? Ha, siluman ini cikgu Syam terangkan itu merupakan orang bu? Bunian. Bunian. Okey. Jadi pada rangkap yang keenam maksudnya di sini yang ingin dijelaskan di sini adalah lalu menteri berkata. Okey, menteri berkata siapa yang memiliki taman yang perbuatannya cukup-cukup cukup-cukup indah. Okay, sungguh cantik dan tempatnya berasa nyaman. Adakah ianya ataupun adakah taman ini adalah kepunyaan orang bu bunian? Ah, okay. Sebab syair ini, dia dia setiap rangkap syair ini, dia ada ceritanya. Dia hmm. ingin cerita yang ingin disampaikan di sini. Okay. Jadi pada rangkap yang ketujuh, Okey, akhirnya, okey, dia kata menteri berjalan keliling belukar lalu bertemu pintunya pagar, okey, dikunci dengan besi yang tegar hendak dibuka terlalu sukar. Apa maksud dia? Okey. Jadi akhirnya pada pada rangkap yang ketujuh berjalanlah ketiga-tiga orang menteri mengelilingi sekeliling taman lalu mereka telah menemui satu tempat iaitu telah menemui pintu pagar. Tetapi sayangnya pintu pagar tadi ber, berkunci dengan besi yang cukup kuat sehingga akan sukar untuk dibuka taman ataupun pagar tersebut. Okey, jadi pada rangkap yang terakhir maka kembalilah seorang menteri yang mudah berdatang sembah kepada baginda, okey, daulat tuanku duli seripada beberapa dicari air nanti ada. Okey, jadi di sini pada rangkap yang terakhir ataupun pada rangkap yang ke-8, jadi salah seorang menterinya kembali semula menemui ataupun pergi semula ke tempat baginda berehat, hmm. okey, lalu mengkhabarkan. Okey, lalu mengkhabarkan satu berita yang sedih kenapa sedih kerana kegagalan mereka untuk mendapatkan air sebagaimana untuk okey sebagaimana untuk um, keinginan baginda raja, raja untuk mendapatkan air ceritanya cerita dalam syair yang tersebut adalah dia mengisahkan bagaimana raja tu menginginkan air ketika mereka ni tersesat di dalam hutan, hutan. okey itu dari segi maksudnya dia okay, bermula pada rangkap yang pertama sehinggalah pada rangkap yang kelapan sebab syair bidasari ini dia mempunyai 8 rangkap mm -hmm. dan cikgu Syam nak tegaskan sekali lagi murid-murid setiap rangkap syair itu ianya mempunyai ceri -cerita. cerita. okay ada cerita yang ingin disampaikan daripada satu rangkap kepada satu rangkap yang lain. Mm -hmm. Okey jadi pada petang ini cikgu Syam dah mengupas mm -hmm. 8 rangkap maksud syair tersebut. Apa kata Mira kalau kita membuat sedikit percambahan minda pada petang ini untuk kita berkongsi, okay? Untuk kita berkongsi satu contoh soalan uh -huh. yang mana soalan ini meminta murid-murid menyatakan atau memberikan maksud, ah maksud rangkap ketiga syair tersebut. Uh -huh. Okey. contoh soalan, okey, Kalau dalam soalan respon terhad biasanya akan diberikan syair inilah. Okay. Contoh soalan diberikan Syair pada rangkap yang ketiga. Rasaku ini sangatlah dahaga, barang sedikit carikanlah juga. Pergilah berjalan menteri ketiga mencari sungai dan telaga. Soalan, huraikan maksud rangkap ketiga Syair tersebut. Soalan minta murid-murid memberikan maksud. Apakah maksud pada rangkap tersebut? Bagaimana kita nak mencari maksud? Jadi cara mudahnya kita pergi baris demi ba? baris. baris demi baris. Kita keluarkan satu persatu. Maka terhasillah. Okey, a uh, maksud untuk soalan yang pertama yang Cikgu Syamuji berkaitan dengan elemen mak maksud. Okey, ada siapa-siapa antara murid Cikgu Syam pada petang ini untuk memberikan jawapan untuk kita hmm. berkongsi pada petang ini. Siapa yang ingin mencuba? berkongsikan idea mereka. Silakan Ain. Okey, Ain sekali lagi. Okey. Apa jawapannya Ain? Maksud rangkap ketiga syair tersebut ialah Baginda terasa amat dahaga, lalu baginda menitahkan agar ketiga-tiga menteri mencarikan air. Lalu berjalanlah ketiga-tiga menteri tersebut untuk mendapatkan air. Okey, hmm. tahniah ain betul. Okay, itulah ya. contoh jawapan bagaimana kita nak memberikan maksud syair tersebut. Hmm. Okey, sama ada kita boleh pergi daripada satu baris kepada satu baris. Okey, sebab setiap baris ini merupakan isi ataupun merupakan cerita yang ingin disampaikan. Contohnya kalau kita lihat di sini, rasaku ini sangatlah dahaga. Ku ini adalah merujuk kepada bagi baginda. Okey, jadi baginda ni dia berasa tersangatlah dahaga. Okey, barang sedikit carikanlah juga. Maka baginda ni dia menitahkan supaya Ketiga-tiga menterinya pergi mencarikan ah air, air. okay? Pergi carilah sedikit uh -huh. pun, okay? Sebab dia terlalu dahaga, maka ketaatan menteri tadi, maka menteri tadi ketiga-ketiga menteri tadi berjalanlah, okay? Untuk apa? Untuk mencari, okay? Sungai dan telaga uh -huh. untuk mencari air. Kita tukar kepada sungai dan telaga untuk mencarikan air kepada baginda. Raja. raja. Jadi di sini, okay, Taniah Ain kerana Ain berani mencuba pada petang ini. Jadi kita melihat bagaimana contoh jawapan di sini. Okey, kita melihat di sini contoh jawapannya. Okey, di sini. Okay. Jadi kita pergi satu-satu di mana baginda terasa amatlah dahaga, dahaga. Ada perkataan dahaga di sini. Sebab dalam baris rangkap yang ketiga, rasaku ini sangatlah dahaga. Okay. Maka baginda Berterasa amatlah dahaga. dahaga, lalu baginda menitahkan, okey lalu baginda menitahkan agar ketiga-ketiga menterinya pergi mencarikan, air. pergi mencarikan air. Hmm. Maka, okey kalau kita lihat pada baris yang keempat dirangkap yang ketiga, maka berjalanlah ketiga-ketiga menteri untuk mendapatkan air kepada bagi baginda. baginda. Okay. Itu bagaimana kita nak mengupas maksud syair dari segi baris demi baris, baris demi baris untuk kita melengkapkan satu jawapan yang lengkap khususnya dalam soalan respon ter terhad. Oh, okay. Okey, ada soalan tak murid-murid nak berkongsi ataupun nak tanya Cikgu Syam pada petang ini untuk maksud? Ada apa-apa soalan setakat ini? Jelas ke kesemuanya? Okey, semua oh, anggur okay. Cikgu. Yeah. Maksudnya mereka jelas dalam siaman ini. Baiklah Cikgu, memandangkan murid-murid kita jelas, kita nak berhenti berhati seketika Cikgu. Okay. Kita akan kembali selepas ini untuk kita tanya lagi Cikgu Syam mengenai Syair Bidasari. Jangan ke mana-mana, hanya di Mendingan Atas, Didik TV KPM. KPM Baiklah, hari ini di Mendengar Atas, kita belajar tentang Syair Bidasari. Ia berkisarkan uh, Sultan ataupun bagi dia Raja dengan tiga orang menterinya yang tersesat di dalam hutan dan kehausan. Bagi Raja kehausan dan menitahkan menterinya untuk mencarikan air hinggalah terjumpa sebuah taman yang digelarkan Bidasari. Dan sekarang Cikgu, dalam Syair Bidasari ini, kita nak tanya pula kepada Cikgu tentang tema dan persoalannya. Silakan. Oh, Okey, Cikgu Syam teruskan lagi perbincangan kita pada petang ini untuk percambahan minda mencari ilmu bagaimana. Okey, apa, apa apa yang perlu kita kupaskan dalam syair tersebut. Okey, jadi cikgu akan meneruskan lagi. Okey, untuk uh, pembelajaran kita iaitu berkaitan dengan satu lagi elemen, okey, berkaitan dengan tema dan juga persoalan mira. Mm -hmm. Okey, tapi sebelum itu, murid-murid perlu juga memahami apakah itu tema? dan apakah itu persoalan apa beza antara tema dan apa beza antara per persoalan so, yeah. okey jadi kita melihat pada petang ini mm -hmm. okey cikgu Syam memberikan sedikit perkongsian pada petang ini Okey, untuk kita sama-sama membuka minda kita okay, untuk kita mencari apakah tema dalam keseluruhan syair yang kita bincang pada petang ini tapi sebelum itu Mira, Encik cikgu Syam ingin menjelaskan kepada murid-murid yang ada di hadapan cikgu Syam okey Alia Nik, Patricia apa semua kan okey apa itu tema Okay. Jadi tema ini merupakan gagasan pemikiran utama. Okay. Gagasan pemikiran utama ataupun persoalan utama ataupun isu utama ataupun perkara utama yang hendak disampaikan dalam sesebuah karya. Okay. Mm -hmm. Kalau Cikgu Syam mengajar, Cikgu Syam lebih suka untuk membezakan antara tema dan persoalan. Cikgu Syam lebih suka melukis sepohon pokok. Mm -hmm. ah, okay. Sepohon pokok yang mana tema ni? Ianya akan berada di kedudukan bahagian batang. Okay, okay. sebab tema ni hanya ada sah, hanya ada satu. Sebab dia merupakan persoalan utama, isu utama apa yang ingin diketengahkan dalam sesebuah karya. Manakala persoalan pula kita letakkannya di bahagian ranting-ranting. Sebab persoalan dalam sesebuah karya ini banyak. Tema hanya ada satu. Tetapi persoalan ini biasanya dia banyak. banyak. Sebab itulah kalau kita melihat definisi apa itu persoalan ialah merupakan isu sampingan yang hendak diperkatakan. Okay, yang hendak diperkatakan dalam sesebuah karya yang mana isu sampingan tadi ada kaitan rapat dengan te dengan tema. Okay, ibarat kalau Cikgu Syam lukis pokok di sini, aa, tema persoalannya akan berada di bahagian ranting-ranting sebab persoalan ini banyak. Mm -hmm. Sama juga dalam syair bidasari yang kita dah belajar, yang kita dah kenal pas, yang kita dah kupas. Okay. Apakah temanya? Okey, apakah persoalannya? Jadi kita melihat, okey, kita melihat pada petang ini. Okey, jadi tema utama ataupun persoalan utama ataupun persoalan pokok syair Bidasari yang mempunyai rangkap tadi, di mana temanya mengisahkan kesukaran. Okey, kesukaran untuk apa? Okey, untuk mendapatkan ah, air. Sebab dalam cerita ini dia mengisahkan tentang air. Okey, mengisahkan tentang air sewaktu Kenapa? Sewaktu Baginda dan juga menteri-menterinya sesat di dalam hu hutan. sesat di dalam hutan. Ini mm -hmm. temanya. Okey? Dah. Okey. Kemudian kita kena berikan co contoh. Ha, contoh cari kaitan rangkap mana yang menceritakan tentang uh, kisah bagaimana kesukaran Baginda Raja untuk mendapatkan air. Mm -hmm. Jadi di sini Cikgu Syam keluarkan pada rangkap yang ketiga. Rangkap yang ketiga di mana rasaku ini sangatlah dahaga barang sedikit carikanlah juga pergilah berjalan Menteri ketiga, okay, mencari sungai dengan telaga. Jadi kita berikan contoh di sini, okay. Jadi ini isi ini contohnya, mm -hmm. okay. Untuk dalam untuk soalan respon ter, ter, terhad. Okey. So kita melihat di sini. Okey. Kita kupaskan lagi dalam lapan rangkap syair yang kita bincang. tadi cuba kita kupas balik. Kita kupas, kita cari uh, persoalan sampingan ataupun isu sampingan ataupun persoalan apakah yang ingin dibincangkan. Okay. Jadi untuk rangkap yang pertama kita melihat di sini Titah baginda Raja Sultani Mengapakah hutan jadi begini Kepanasan kita sekalian ini Baiklah berhenti kita di sini Jadi di sini dia nak cerita tentang apa okay. Apa persoalan dia Apa isu sampingan dia Jadi kita keluarkan di sini bagaimana baginda tadi Persoalannya tentang uh, Keprihatinan okay. Keprihatinan baginda terhadap alam semula Semula jadi kalau dalam soalan itu minta contoh, maka kita salinlah. Ah, ha, sikit. Okay? Kita salin mengapa hutan jadi begini kepanasan kita sekalian ini. Maksudnya persoalan keprihatinan baginda raja terhadap alam semula semula jadi. Itu untuk persoalan pada rangkap yang pertama. Okey, maknanya kita keluarkan cerita dia. Mhm. Okay, kita keluarkan isi dia. Okey. Untuk rangkap yang kedua, berhentilah ia seraya berperi, bertitah kepada tiga menteri. Okay, ayuhai menteri, pergilah diri, carikan air, bawa kemari. Okay, jadi persoalan di sini nak ceritakan bahawasanya ayuhai menteri, pergilah diri, carikan air, bawa kemari. Persoalan yang dapat kita kupas di sini, persoalan pentingnya sumber air kepada manu manusia. manusia. Okay? Baginda raja nak air dia terlalu dahaga. Jadi dia menitahkan supaya menteri-menterinya berjalan untuk mencarikan walau mencarikan air walaupun sedi sedikit. sedikit. Okay. jadi di sini persoalan untuk rangkap yang kedua yang kita keluarkan yang kita kupas pada petang ini persoalan pentingnya sumber air kepada manusia. Okay. kalau dia nak contoh kita pun tulis di sini, okey, ayuhai menteri-menteri pergilah diri carikan air bawa ke kemari. Ke Itu persoalan pada rangkap yang kedua. Okey, seterusnya kita lihat lagi persoalan rangkap yang ketiga. Okey. Dalam rangkap ni dia cerita bagaimana kepatuhan ketiga-tiga menteri pergi mencarikan air kepada baginda rah, baginda raja. Betul kan Mira? Betul cikgu. Okey, jadi persoalan apa di sini? Kalau kita temu dengan perkataan patuh, pergilah hmm menteri pergilah berjalan menteri ketiga ayat di sini menunjukkan tentang ketaatan ataupun tentang kepatuhan ketiga-tiga men menteri. menteri tadi maka kita boleh keluarkan satu persoalan di sini iaitu persoalan ketaatan ataupun kepatuhan kepada perintah raja perintah raja buktinya di mana buktinya pergilah berjalan menteri ketiga mencari sungai dan telah telaka Okey maknanya kita keluarkan satu demi satu okey hmm. sebab dalam soalan juga untuk elemen persoalan ini sering juga ditanya dalam soalan okey okey kemudian kita teruskan pada rangkap yang keempat Berjalanlah kuliling menteri mencari bertemulah tamannya bidasari hairan tercengang ambil kata kunci hairan tercengang hmm. ketiga menteri lalu lah berjalan menghampiri tercengang maknanya kita tukar daripada bahasa ini kepada bahasa yang lebih mudah untuk fahami iaitu kita ambil perkataan kah? kagum. Hmm. Jadi persoalan apa di sini? Persoalan ke kekaguman melihat sesuatu okey yang indah dan cantik. Ah ha, kita keluarkan. Kita cari dalam setiap rangkap itu kita cari kunci dia untuk kita jadikan sebagai pe persoalan. Okey. So kita lihat lagi pada rangkap yang ke okey 6. Okay. Menteri pun sampai ke sana sudah. Inikah taman yang indah kepada temannya ia bersabda. Dahulu taman di sini tiada. Oke, okay. apa yang ingin diceritakan di sini? Okey, kalau kita lihat, Oke, okay. dahulu taman di sini tiada. Oke. Okay. Dia berkata kepada ketiga-tiga menteri, eh dulu tak ada taman sekarang dah ada taman. Mm -hmm. Maka di sini kita kalau kita keluarkan di sini daripada yang tersurat, maka kita jadikan dalam bentuk yang tersirat, maka kita boleh keluarkan satu persoalan. Dulu tak ada, sekarang dah ada. Mm -hmm. Maka kita boleh ambil di sini adalah persoalan kepercayaan kepada unsur luar biasa ataupun unsur-unsur majis. Ah, ha, kita keluarkan. okay? Begitu juga kalau kita lihat di sini rangkap yang keenam, ia berkata bersama teman, okay siapa ini mempunyai taman, perbuatannya indah, tempatnya nyaman. Kalau ini rumah siluman, hmm. okay. Jadi di sini, okay, persoalan pada rangkap yang keenam iaitu persoalan kepentingan menjaga keindahan sesuatu, sesuatu tempat. Hmm. Okay, maka kita salinglah contohnya, okay kita salinglah baris puisinya, okay sebagai bukti, okay. Seterusnya pada rangkap yang ketujuh, rangkap yang ketujuh apa persoalan dia? So kalau kita lihat di sini menteri berjalan keliling belukar lalu bertemu pintunya pagar dikunci dengan besi yang tegar hendak dibuka terlalu sukar. Okey, jadi kita keluarkan di sini apa persoalan dia? Okey, nak buka pintu tak boleh. Okey, kenapa? Okay, sebab digunakan besi yang sangat tegas susah okay. untuk buka pintu kan pintu pagar. Okay, pintu, pintu pagar Taman Bida Bidasari. Maka di sini kita boleh keluarkan satu lagi persoalan iaitu persoalan kepentingan dalam menjaga keselamatan sesuatu tempat. tempat. Okay, menjaga tempat apa iaitu menjaga tempat Taman Bida Bidasari. Okay, dan pada rangkap yang terakhir maka di sini kembalilah seorang menteri yang mudah berdatang sembah kepada baginda Daulat Tuanku Duli Seri pada beberapa dicari air nan tiada. Maka di situ kita boleh keluarkan satu lagi persoalan pada rangkap yang ke-8 mm -hmm. iaitu persoalan gigih berusaha untuk mendapatkan se -sesuatu. sesuatu. Sesuatu itu apa merujuk kepada apa? iaitu sesuatu merujuk kepada air. sumber air, air sebagaimana yang diinginkan oleh baginda Ram, raja. raja. Okey, itu kupasan untuk 8 rangkap untuk uh, persoalan-persoalannya bermula pada rangkap yang pertama sehingga pada rangkap yang ke-8. Maka kita keluarkan. Kita kena faham bagaimana kita nak mengeluarkan untuk uh, persoalan. Kita kena cari satu-satu. Apakah ceritanya? Kenal pasti apakah kata kunci dalam setiap rangkap yang diberi. Okey. Boleh faham Ain? Boleh ke? Uh, boleh semua? Alia boleh Alia? Zairin boleh? Okey. Okay. So, uh, Okey. So kita teruskan lagi. Okey sebab anak-anak mm -hmm. boleh cikgu semua dah kata boleh kita teruskan sedikit untuk membuat percambahan minda pada petang ini. Kita cuba berkongsi. okay, berkongsi supaya kawan-kawan di luar sana okey uh, boleh memahami oh ini cara bagaimana untuk kita menjawab soalan untuk bahagian per persoalan. Okay, mm -hmm. jadi kita melihat di sini cikgu Sham ada sediakan uh, contoh soalan. okay, contoh soalan yang cikgu Sham sediakan untuk kita sama-sama berkongsi pada petang ini untuk kita cuba mengupas ...untuk kita cuba keluarkan apakah jawapan Okay, untuk kedua-dua rangkap syair yang diberi jadi cikgu Syam telah memilih syair pada rangkap yang ketiga mm -hmm. dan juga syair pada rangkap yang keempat okey okey jadi soalannya berikan dua persoalan mm -hmm. okey berikan dua persoalan yang terdapat dalam puisi tersebut Okey, puisi tersebut maksudnya puisi pada rangkap yang ketiga dan juga puisi pada rangkap yang ke Empat. yang keempat sahaja. Okay, jadi kita cuba kupas. Rangkap ketiga ni dia nak cerita tentang apa? Okay, kemudian rangkap yang keempat juga kita kupas. Kita ambil kata kunci dia. Pergilah berjalan berjalan. Okay, kalau kata kunci pada rangkap yang keempat tercengang, mm -mm. maka kita ambil key dia untuk kita keluarkan sebagai persoalan. Kita cari isi dia. Okey, jadi kalau kita melihat di sini, okey, ini contoh soalan untuk soalan responter terhad. Biasanya markah diperuntukkan di situ adalah tak banyak. Biasanya hanya empat markah sahaja. Okey, jadi kita nak buat pengujian pada petang ini. Kita nak berkongsi sama-sama. Okay. Uh, dengan murid-murid cikgu yang ada di talian sekarang ini dan juga murid-murid di luar sana. Mm -hmm. Kita cuba mendengar apakah jawapan-jawapan yang disediakan oleh sahabat-sahabat anda pada petang ini. Mm -hmm. oh, okay. Baik, cikgu. Memandangkan yeah. ada dua rangkap, yeah. kita minta dua orang murid ini untuk menjawab. Boleh, boleh cikgu? Boleh, boleh. Okay, okay. Kita cuba. Siapa ingin cuba untuk rangkap yang ketiga? Silakan. Okey, okay. Zairin. Zairin. Okay. Silakan, Zairin persoalan yang terdapat dalam rangkap ketiga ialah persoalan tentang ketaatan atau kepatuhan kepada perintah raja. Sebagai contoh, pergilah berjalan menteri ketiga mencari sungai dengan telaga. Okey, tahniah. Okey, bagus tak Zairin. Okey, anda berani mencuba bagus. Okey, tahniah. tahniah. Okey, itu contoh dia. Okey, kenapa? Sebab pelajar dah faham maksud dia. Okay, bila pelajar dah faham maksudnya, maksudnya kita boleh kait. Kalau soalan itu minta persoalan, maka kita boleh keluarkan persoalan yeah. dia. Okay, sebab Bicara. apa? Kalau kita melihat di sini bagaimana uh, raja dia menceritakan dia terlalu dahaga dan kalau boleh dia meminta supaya ketiga-tiga menterinya pergi mencarikan uh, air. Okay, dah mencari air, sungai dan telaga, maka uh -huh. pergilah. Bila pergilah di situ, uh -huh. berjalanlah di situ. Maka kita lihat sini kita keluarkan satu persoalannya adalah persoalan. Keta, ketaatan ketaatan mm -hmm. ataupun kepa, kepatuhan, kepatuhan. akinya pergilah berjalan menteri ketiga mm -hmm. Okay, maka okay. di situ kita boleh jadikan satu persoalan iaitu persoalan ketaatan atau kepatuhan kepada perintah raja, raja. Mm -hmm. contoh ambil salin balik pergilah berjalan menteri ketiga mencari sungai dan telaga, telaga. wow jadi jawapan ah, zainin okay. tepat sekali Cikgu ya tepat gue, kan? tanya okay. Okay. So kita lihat lagi. Uh, mm -hmm. sebab soalan minta dua persoalan kan? Ya, okey kita minta siapa seorang lagi yang berani mencuba pada petang mm -hmm. ini. Silakan untuk rangkap yang keempat. Siapa yang tak dengar lagi suaranya? Alia Maisara. Okey Alia, okey. Okey berebut nak jawab. Okey okay. Alia. Persoalan yang terdapat pada rangkap keempat ialah persoalan kegaguman melihat sesuatu yang cantik. Sebagai contoh, "Bertemulah tamannya Bidasari. Hairan terjenggak ketika mentari" Okey, ha Alia kata, okey persoalannya adalah persoalan tentang kekaguman apabila melihat sesuatu perkara yang indah. Okey betul lah. Okey, ha contohnya hairan tercengang. Tercengang ni maksudnya ke kita kagum. tukar daripada perkataan tercengang tadi, kita tukar kepada kagum. Ha, okey, kagum melihat sesuatu benda yang indah, benda yang menarik, benda yang cantik. Okey. Ha, jadi di sini cikgu Syam juga ada menyediakan skema jawapan dia bagaimana kita nak menulis jawapan untuk uh, dua persoalan dalam petikan syair yang diberi tadi ya, hmm. Jadi kita cuba tengok uh, melihat sama-sama ini contoh dia. Ya cikgu. Eh. Contohnya persoalan ya. ketaatan ataupun kepatuhan kepada perintah raja. raja. Yang penting murid-murid kalau soalan minta persoalan murid-murid perlu tulis perkataan ini di hadapan. Oh, begitu cikgu ya. Ah, ya betul. Mm -hmm. Okay, perlu menulis. Jangan tinggal jangan tulis ketaatan patuh kepada perintah raja. Tak tahu apa dia elemen. Mm -hmm. Okey. Maksudnya kalau soalan minta persoalan, murid-murid perlu tulis perkataan persoalan. Mm -hmm. Ini penting. Okay, persoalan ketaatan ataupun kepatuhan kepada perintah raja, maka yeah. tulislah Baik. contohnya mm -hmm. okey begitu juga untuk uh, rangkap yang keempat tadi kita melihat uh, tercengang maksudnya kita tercengang kita tukar pada kagum jadi persoalan kekaguman melihat sesuatu yang cantik, cantik ataupun sesuatu yang indah yeah. maka kita salin pula bertemulah tamannya bidasari hairan tercengang ketiga me menteri. menteri. Wow, baru ah, cikgu. Okay. Ah, itu yang... cara dia. Uh -huh. Dan yang macam cikgu Asyam tekankan tadi, jangan lupa untuk tulis persoalan yeah. di awal jawapan anda, yeah, cikgu. Betul, cikgu betul. ya. Baik, kita dah jelas tentang tema dan persoalan untuk syair Bidasari ini. Kita akan berhenti berehat seketika. Kerana selepas ini, cikgu Asyam akan tekankan lagi elemen apa pula dalam syair Bidasari ini hanya di slot menengah atas, Didik TV, KPM. KPM. Syair Bidasari merupakan sebuah syair yang mempunyai lapan rangkap dan di setiap rangkapnya ia mempunyai isi dan cerita. Di segmen ini, Encik Gusham akan tekankan pula elemen watak dalam Syair Bidasari. Silakan Encik Gusham. Okey, okay, terima kasih Mira. Ini merupakan elemen yang baharu pada tahun ini diperkenalkan iaitu bahagian uh, pembangunan insan. Okay, bahagian pembangunan insan di situ ada uh, tentang Uh, kepribadian unggul okay? kepribadian unggul watak di situ jadi sebelum itu cikgu Syam ingin menjelaskan apa itu kepribadian unggul okay? sebab ini merupakan elemen yang baharu dalam bahagian pembangunan insan okey uh, murid-murid juga perlu memahami apakah dia kepribadian unggul apa itu kepribadian unggul okay? jadi maksud kepribadian unggul ini merupakan sifat yang sempurna Okay, sifat yang sempurna. Mm -hmm. Ingat kata kunci itu, sifat yang sempurna. Bagaimana sifat yang sempurna itu? Kita lihat dari segi wataknya yang cemerlang. Mm -hmm. okay, cemerlang, watak yang berjaya, watak yang istimewa, sifat yang baik, ulung, idea yang ada pada watak-watak dalam sesebuah karya yang kita boleh contohi. Hmm. Okay. yang kita boleh contohi. Jadi di sini murid-murid perlu faham kepribadian unggul, ia ianya melibatkan sifat seseorang itu yang sangat-sangat sempurna. Okay, dalam banyak-banyak karya ada banyak tentang uh, elemen kepribadian unggul ini. Okay, Jadi di sini Cikgu Syam cuba kupas untuk Syair Bidasari kita melihat siapakah yang memiliki sifat yang sangat baik, sifat yang cemerlang, yang berjaya, yang unggul yang kita boleh contohi dalam syair bidah bidasari. Aa, okay, jadi kita lihat sama-sama kita cuba rungkaikan Okay, isu ini pada petang ini. Okay, Jadi di sini Cikgu Syam keluarkan Okay, ada beberapa uh, kepribadian unggul yang ada pada watak baginda raja. Okay, Dan juga Cikgu Syam ada keluarkan beberapa kepribadian unggul pada watak menteri. Okey yang dapat yang kita dah kupas dalam syair bidasari. Jadi yang pertama sekali kita melihat dulu kepribadian unggul pada watak baginda raja di mana baginda raja bertanggungjawab dalam memelihara alam sekitar. Ini dibuktikan pada rangkap yang pertama. Okey ini bukti pada rangkap yang pertama. Jadi di situ kepribadian unggul yang pertama sekali yang ada pada watak baginda raja ialah bertanggungjawab dalam memelihara alam sekitar. Itu yang pertama. Okey yang kedua di sini, okey, kepribadian unggul watak raja ataupun watak baginda di mana bagin di mana bersopan dalam memberi Tita. titah. Ya, okay, bersopan dalam memberikan titah. Okay, kemudian yang ketiga di sini ialah okey, uh, pemerintah atau raja yang sangat ditaati uh -huh. oleh ketiga ketiga menterinya. Itu tentang tiga uh, kepribadian unggul watak baginda yang terdapat dalam keseluruhan syair tersebut bermula pada rangkap yang pertama ...sehinggalah pada rangkap yang kelapan okey kemudian kita kupaskan lagi keperibadian unggul pada watak menteri mm -hmm. okey di mana yang pertama sekali yang dapat kita keluarkan di situ keperibadian unggul menteri ketaatan ataupun kepatuhan rakyat uh, kepada perintah raja okay. itu yang pertama mm -hmm. okey unggullah sebab dia taat okey kemudian yang kedua Gigih berusaha untuk mendapatkan sesuatu. sesuatu gigih juga merupakan sifat watak yang unggul. Okay, bagaimana kegigihan menteri tadi mencarikan air kepada baginda raja. Okay, ketaatan uh, menteri tadi bagaimana taatnya menteri pergi mencarikan uh, air walaupun berjalan keliling negeri, keliling. Uh, okay, mencari keliling hutan, mencari uh, sungai dan telaga itu gigih. Okay, taat dan gigih di situ. Kemudian yang seterusnya ialah kejujuran rakyat menteri terhadap raja. Okay, jadi tiga di situ kita keluarkan keperibadian unggul untuk menteri dan tiga keperibadian unggul untuk watak baginda raja. Ya. Jadi kita cuba kupas di sini pada petang ini kita cuba berkongsi, kita cuba melihat bagaimana okey bagaimana aa, kita cuba melihat bagaimana keperibadian unggul pada watak baginda raja. Okey, sebagaimana Encik Gusyam dah sebutkan tadi, ya. okey, bertanggungjawab dalam menjaga alam sekitar. Bertanggungjawab ini merupakan sifat watak yang baik yang ulung yang ideal, yang cemerlang. Okay? Jadi bahurayanya di mana? Baginda Raja mempersoalkan keadaan hutan yang kepanasan. kepanasan. Okay? Baginda Raja mempersoalkan kenapa hutan semakin panas. Oh, okay, itu yang pertama. Yang kedua, di mana kepribadian unggul. Yang kedua ialah bersopan dalam memberi titah. Mm -hmm. Okay? Bersopan ini menunjukkan sifat yang baik, yang, baik, yang mm -hmm. unggul. Okay, yang boleh kita contohi, yang murid-murid boleh contohi keunggulan dia okay, bersopan, bertanggungjawab. Okay, bagaimana huraian dia? Di mana baginda bersangat bersopan okay, dalam memberi arahan. Okay, memberi arahan ataupun memberi titah kepada ketiga-ketiga menterinya untuk mencarikan air hmm. kepada baginda. Dan yang ketiga kita kenal pasti yang dapat kita kupas dalam syair yang tersebut ialah ditaati. Ah, ha, ditaati ini merupakan sifat unggul pada watak. Dia ditaati. Okay? Ditaati sebagai raja ataupun sebagai pemerintah. Mana bukti dia? Mana huraian dia? Okay, huraian, huraiannya adalah baginda ditaati oleh ketiga-ketiga menteri yang patuh ataupun taat kepada perintah raja untuk mendapatkan air. Okay? Hmm. Ini keunggulan, ini kepribadian unggul pada tiga... Okay, yang, yang kita keluarkan pada tiga watak raja di situ. Okey. Seterusnya kita lihat pula keperibadian unggul pada watak menteri. Okey, ha kita cuba mengupas, kita cuba huraikan. Okey. So yang pertama sekali ialah okey, keperibadian unggul watak menteri di mana menteri tadi gigih. Mana bukti dia? Mana huraian dia? Okey, huraiannya huraiannya adalah menteri gigih berusaha mencarikan air di kawasan hu hutan. Eh? Okay. Kemudian yang kedua ialah okay, kepribadian unggul watak menteri adalah taat dan patuh kepada siapa? Okay. Taat dan patuhnya menteri kepada perintah raja. Mana huraian yang murid-murid perlu tulis? Ah, huraiannya, menteri bergegas mencarikan air di sekitar kawasan hutan kerana memenuhi kehendak ataupun keinginan bagi baginda. Okay. Kemudian yang ketiga di sini ialah jujur. Jujur juga merupakan kepribadian unggul. Sebab jujur tadi dia tergolong dalam sifat yang baik. Okey. Kejujuran rakyat ataupun menteri terhadap raja, huraiannya, murid-murid boleh tulis, menteri jujur memberitahu baginda bahawa mereka gagal mencarikan air okay. di sekitar kawasan hutan tersebut. Okay, ini enam tiga untuk keunggulan watak menteri tiga keunggulan untuk watak baginda rah, raja. baginda raja. Okey, jadi seterusnya kita menguji pelajar-pelajar kita pada petang ini. Kita cuba kupaskan. Mhm. Uh -huh. Okey, Cikgu Syam ada sediakan satu soalan di sini untuk watak baginda dan satu soalan lagi adalah untuk kepribadian unggul pada watak menteri. menteri. Jadi Cikgu Syam keluarkan di sini. Okey, uh -huh. bertitah ia beri, bertitahlah ia seraya berperi, bertitah kepada tiga menteri. Ayuhai menteri, pergilah diri carikan air bawa ke kemari. Nyatakan satu kepribadian unggul pada watak baginda raja. Okey, mm -hmm. siapa nak mencuba jawab pada petang ini? Siapa yang cuba? Silakan Alia Maisara. Okey, Alia cuba satu kepribadian unggul pada watak baginda raja. Apa dia? Satu kepribadian unggul pada watak baginda raja ialah baginda bersopan dalam memberi titah. Sebagai contoh, baginda sangat sopan dalam memberi titah atau arahan kepada ketiga-tiga menteri untuk mencarikan air kepada baginda. Okey, bersopan dalam memberi titah. Okey, betul. So, Okey, terima kasih a uh, Alia kerana berani mencuba. Baiklah, okay. soalan uh, seterusnya cikgu. Seterusnya. Okey, mm -hmm. ini soalan yang kedua kita. Baiklah. Lihat soalan yang kedua. Satu keperibadian unggul pada watak menteri diberikan di sini pada rangkap yang ke-8. Mm -mm. Okey, kembalilah seorang menteri yang muda berdatang sembah kepada baginda Daulat Tuanku Duli Sri pada beberapa dicari air nanti ada. Okey, satu keperibadian unggul pada watak menteri. Okey, siapa nak jawab? Silakan. Dengan pantas Sezairin. okay Zairin. Zairin silakan. Satu kepribadian unggul pada watak menteri ialah beliau seorang Bruce gigih berusaha untuk mendapatkan sesuatu iaitu air. Sebagai contoh, menteri gigih berusaha untuk mendapatkan air bagi memenuhi permintaan raja. Mhm. Mm Okey, cikgu macam ingin betulkan sedikit skema. Okey, skema Alia, jangan guna perkataan seorang yang gigih. Bila dah guna perkataan seorang yang gigih itu dah masuk kepada elemen per perwatakan. Hmm. Hanya hmm. perlu ada ini sahaja. Okay, gigih berusaha untuk mendapatkan sesuatu. Sesuatu itu apa merujuk? Sesuatu itu merujuk kepada a air. Ah, Jangan okay. gunakan perkataan beliau ataupun seorang. seorang. Tak boleh. Mm -hmm. Sebab itu dah lari daripada elemen kepribadian unggul. Ya. Yeah, okay? Dah lari daripada elemen kepribadian unggul, mm -hmm. maka di sini uh, kena berikan sedikit huraian. Okey, bagaimana huraian yang dia? Okey, menteri gigih berusaha untuk mendapatkan air bagi memenuhi permintaan baginda, uh, permintaan baginda. baginda. Raja. Raja. Baiklah cikgu. Ah yeah. kepada murid-murid yang telah berjaya menjawab soalan yang telah diberikan. Memandangkan kita sudah sampai di penghujung kelas kita cikgu. Yeah. Sedikit rumusan ringkas daripada cikgu Syam. Silakan. Okey, jadi cikgu Syam mengharapkan supaya murid-murid pada petang ini boleh uh, memahami serta boleh memahami uh, elemen yang kita bawakan pada petang ini iaitu khususnya yeah. maksud uh, rangkap syair yang kita kaji iaitu syair bidasari. Kemudian cikgu Syam juga mengharapkan supaya murid-murid memahami juga uh, tema dan juga beberapa persoalan yang kita kupaskan sama-sama pada petang ini mm -hmm. dan elemen baharu yang kita baru bincangkan seketika tadi adalah elemen bahagian pembangunan insan iaitu yang cikgu Syam pilih adalah tentang kepribadian unggul mm -hmm. khusus untuk watak baginda raja dan juga watak menteri. menteri. Baiklah cikgu, bagaimana pentaksiran keseluruhan murid-murid pada hari ini cikgu? Okey, pentaksiran uh, cikgu Syam, cikgu Syam dapat melihat bahawasanya murid-murid memahami apa yang telah kita bincangkan pada petang ini dan untuk mendapat lebih lagi maklumat serta sumber murid-murid boleh dapatkan di portal de5 dalam sumberku banyak bahan-bahan ya. di situ ya. okey murid-murid boleh dapatkan. Baiklah. Okay. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Syam atas kesudian berkongsi ilmu pada hari ini dengan tajuk kita iaitu Syair Bidasari. Diharapkan memberi manfaat kepada semua murid-murid yang menonton. Terima kasih juga kepada Cikgu Juru Syarat kita iaitu Cikgu Saiful Amri. Saya Syamira Nazir. Ada rezeki jumpa lagi hanya di slot menengah atas Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Titah Baginda Titah Baginda Raja Sultani, Mengapakah hutan, mengapakah hutan jadi begini? Kepanasan kita, kepanasan kita sekalian ini. Baiklah berhenti, baiklah berhenti kita di sini. Berhentilah ia. Berhentilah ia seraya berperi Bertitah kepada bertitah kepada tiga menteri Ayuh hai menteri ayuh hai menteri pergilah diri carikan air carikan air bawa kemari rasaku ini rasaku ini sangatlah dahaga barang sedikit barang sedikit cari